Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. Tubuh RCI kes Najib demi keadilan, pemuda UMNO gesah kerajaan. Kerajaan digesah menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI melibatkan kes Mahkamah Datuk Seri Najib Razak yang kini sedang menjalani hukuman penjara bersabit hukuman rasuah SRC International Sendirian Berhad. Gesan penubuhan RCI itu dibuat Ketua Pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh yang mahu keadilan diberikan kepada bekas Perdana Menteri yang dihukum penjara selama 12 tahun kerana didapati bersalah dalam kes rasuah melibatkan anak syarikat 1MDB tersebut. Akur dengan keputusan mahkamah bermaksud menghormati keputusan dan tidak turun ke jalanan membuta tuli kerana itulah yang selalu ditekankan oleh Datuk Seri Najib Razak ketika beliau berjumpa dengan pemuda UMNO seluruh Malaysia. Tetapi bukan bermaksud kami setuju dengan apa yang telah diputuskan, katanya menerusi hantaran di laman Facebook pada Sabtu. Gesan itu dibuat Dr. Akmal selepas mengambil kira hujah Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Dato' Abu Rahman Sebli ketika memperusikan panel 5 hakim dalam semakan kehakiman kes membabitkan dana SRC.